Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, hamdan hamidin, hamdan zakirin, wa bihi nasta'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Pertamanya syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dalam ruang yang diberikan pada petang hari ke-28 kita berpuasa Ramadan. Sekejap lagi tidak sampai dalam 20 menit kita akan berbuka puasa. Saya akan coba menyampaikan sedikit tazkirah, mudah-mudahan kita semua akan mendapat manfaat daripada perkongsian ilmu pada petang ini. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita ruang dan peluang bersama-sama di hari ataupun bulan yang penuh keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang paling bestnya kita dapat bersama-sama menikmati Ramadan al-Mubarak, bulan yang penuh kelebihan, penuh dengan keinsafan, penuh dengan maghfirah daripada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita diberikan peluang untuk bersama-sama dalam bulan Ramadan al-Mubarak ini, bulan yang penuh dengan kelebihan. Salah satu kelebihan yang Allah berikan dalam bulan Ramadan ini, betapa hebatnya bulan Ramadan ini, satu asbabnya ialah kerana penurunan Al-Quran pada bulan Ramadan. Seperti mana dalam firman Allah Subhanahu wa taala, Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran, Surah Al-Baqarah ayat 186 hingga akhir. Artinya bulan Ramadan itu padanya diturunkan Al-Quran. Jadi bulan Ramadan ini adalah bulan yang penuh kebaikan, penuh dengan maghfirah daripada Allah SWT dengan diturunkan Al-Quran. Hadirin sekalian, Al-Quran adalah merupakan satu-satunya mukjizat yang Allah berikan kepada Nabi Muhammad SAW. Adalah mukjizat yang paling besar, yang kekal hingga ke akhir, hingga hari kiamat. Banyak Al-Quran, banyak kitab yang Allah turunkan. Di antaranya Taurat, Injil, Zabur. Ini Allah turunkan juga kepada umat manusia untuk menjadi panduan dan pedoman kepada umat pada masa itu. Tetapi kitab ini dipesong, diubah oleh tangan-tangan yang berkepentingan. Jadi Al-Quran adalah merupakan satu mukjizat yang diberikan kepada Nabi Muhammad SAW, yang menjadi panduan dan pedoman kepada kita semua. Seperti mana dalam firman Allah Subhanahu wa taala, "Inna nahnu nazzalna az-zikra innahu lahafizun." Sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran dan kamilah yang memeliharanya. Al-Quran ini dijaga hingga akhir kiamat. Ya. Muslimin muslimat sekalian, Al-Quran merupakan kitab yang mulia yang Allah turunkan kepada kita semua. Dan apa juga yang berkaitan dengan Al-Quran, yang terkena dengan Al-Quran, Allah akan angkat martabatnya. Sebab itulah Al-Quran itu kita sebut Al-Quranul Karim, Al-Quran yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala.
dalam ramai-ramai malaikat yang dicipta oleh Allah. Ramai. Kita tidak tahu berapa jumlah malaikat yang Allah ciptakan. Satu malaikat yang Allah angkat martabatnya tinggi berbanding dengan malaikat yang lain, karena tugasnya membawa Al-Quran, yaitu malaikat Jibril alaihissalam. Dalam ramai-ramai manusia yang Allah ciptakan, manusia yang paling mulia Allah ciptakan ialah Nabi dan Rasul. Dan dalam ramai-ramai Nabi dan Rasul yang Allah ciptakan dengan penuh kemuliaan, Allah ciptakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mukjizatnya Al-Quran. Dengan itu Allah mengangkat martabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena kemuliaan Al-Quran itu sebagai mukjizatnya paling besar. Dalam banyak-banyak bulan, ada 12 bulan, Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamadil Awal, sehingga Zulhijjah, ada 12 bulan. Allah takdirkan satu bulan yang penuh dengan kemuliaan daripada Allah Subhanahu wa taala, yaitu bulan Ramadan. Karena dalam bulan Ramadan itulah Allah turunkan Al-Quranul Karim. Allah turunkan Al-Quran. Malah selain daripada itu, dalam bulan Ramadan juga Allah pilih satu masa ataupun satu malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala rakamkan dalam surah Al-Qadr, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alfi shahr. Tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Sesungguhnya kami telah menurunkan Al-Quran pada malam Al-Qadar. Dan tahukah kamu apakah malam kemuliaan itu? Malam kemuliaan itu lebih baik daripada 1000 bulan. Ulama kita bersependapat 1000 bulan itu bersamaan dengan lebih 80 tahun, ataupun detail dia 83 tahun dan 4 bulan. Sebelum ini Nabi Muhammad SAW memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, kerana umat Nabi Muhammad ini tidak panjang dan sikit amalannya. Lalu Allah perkenankan doa Nabi Muhammad itu, tinggal kita saja yang rajin mencari malam Al-Qadar itu dengan ibadah-ibadah yang tertentu. Mudah-mudahan kita bertemu dengan malam Al-Qadar, insyaAllah. Jadi seperti yang disebut oleh Tangan Adin tadi, hari ini kita 28 Ramadan, besok kita sudah 29 Ramadan. Semua ahli falak kita ataupun yang daripada Jabatan Agama Islam, daripada Jabatan Mufti tertumpul di Balai Cerap. Kalau kita di Sabah ini di Tanjung Lumpil. Jadi insyaAllah malam esok kita akan sama-sama tunggu keputusan daripada penyimpan Maharaja-Raja, sama ada kita masih lagi berpuasa pada hari Jumaat ataupun sambut hari raya. Namun saya menasihati diri
saya sendiri dan para jemaah sekalian. Karena kenapa saya sebut Al-Quran ini pada petang ini, karena kalau salat tarawih kita tidak boleh tunaikan di luar Ramadan, tetapi Al-Quran ini sepanjang masa. Tadarus ini bila-bila kita boleh buat, insyaAllah dengan berkat Al-Quranul Karim kita semua akan mendapat maghfirah dan keberkatan daripada Allah SWT. Dan di samping itu juga menjelang Hari Raya Aidil Fitri ini, kita bolehlah sama-sama saling bermaaf-maafan antara satu sama lain, dan juga beberapa perkara yang kita boleh lakukan, ibadah-ibadah sunat dan sebagainya. Untuk akhirnya, aku liqauli hadza astaghfirullahaladzim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.